Bismillahirrahmanirrahim. Pertama sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada YDP, Puan Suhaila dan juga mantan YDP SKC Manis, Encik Kahlan yang mewakili PIBK di dalam sesi temu bual inilah, kerana sudah datang untuk kita bertanya-tanya tentang projek KMR PBL Gunawan Gumuli yang kita laksanakan di sekolah ini. Jadi saya rasa saya bertanya dulu dengan Encik Kahlan lah kan. Apakah peranan pihak PIBK dulu? Sebelum saya tanya PIBK, saya tanya PIBK dulu. Apakah peranan pihak PIBK dalam menjayakan KMR PBL projek Gunawan Gumuli di sekolah ini? Terima kasih Cik Jasri. Saya selaku PIBK di sekolah ini, peranan saya adalah dalam membantu musik tradisional ini untuk membantu sekolah, kerana dia digabungkan dengan alat-alat Gunawan Gumuli, iaitu alat-alat yang telah dibuang mulai dibuat untuk dijadikan untuk muzik lah. Jadi terbumbu dan kulintangan adalah peranan yang utama dalam membantu pihak sekolah untuk sebagai projek menjayakan KMR dan PL ini. Itu saja. Oke, terima kasih Encik Kahlan. Itu tadi peranan PIBK. Ya. Sekarang kita beralih pula kepada PIBG. Macam mana pula? Apa peranan PIBG pula di dalam menjayakan KMR PBL projek Gunawan Gumuli di sekolah? Baik, selaku yang dipertua PIBG, sebenarnya sudah lama hajat untuk mewujudkan kumpulan pancaragam ini, sebab saya ada bakat, kita punya mantan WDP pun punya bakat. Jadi timbul idea guru besar sendiri menyuarakan untuk membentuk satu kumpulan muzik tradisi berasaskan barang-barang Gunawan Gumuli, barang-barang guna semula melalui pancaragam, yang mana sebenarnya tujuan utama kita sebenarnya kita mau merentas bahan guna semula ni, merentas co-curriculum melalui bahan guna semula dan juga muzik tradisi. Dan sebagai selaku yang dipertua juga, ini merupakan kami dapat memberi komitmen. Kami dapat memberi komitmen untuk datang ke sekolah dan berlatih bersama anak-anak. Dan seterusnya, secara tidak langsung, projek Gunawan Gumuli ini adalah untuk kita sebenarnya memberi kesedaran kepada ibu bapa, kepada semua ibu bapa, untuk sama-sama melibatkan anak-anak mereka untuk hadir ke sekolah dan bekerja sama sebagai komuniti kecil. Secara tidak langsung, maksudnya ibu bapa ni sedar bahawa anak-anak mereka di dalam kumpulan pancaragam ni bukan saja-saja, bukan sekadar bermain-main, tetapi kita ada satu fokus untuk jadi satu kumpulan pancaragam yang mampu bermain alat muzik Gunawan Gumuli secara harmoni. Jadi bukan kerja yang senang lah, bukan kerja yang mudah, sebab kita secara langsung kita kena terapkan disiplin kepada anak-anak, mendengar arahan. Kita ada fokus di sebalik kita saja-saja berhibur, sebenarnya kita ada fokus utama. Itu antara peranan kami lah. Okey, terima kasih Puan Suhaila. Memang betul lah, apa yang kita bikin ini dia bukan untuk sekadar membuat persembahan saja, tapi disitulah kita melatih disiplin murid-murid, mematuhi arahan kan. Artinya dia banyak benda positif yang boleh kita terapkan dalam diri murid itu dalam projek KMR Gunawan Gumuli ini. Okey, yang kedua lah saya ingin tanya balik kepada Encik Kahlan. Apa harapan Encik Kahlan sebagai salah seorang pemegang taruh kan di sekolah ini terhadap projek Gunawan Gumuli ini pada masa hadapan? Apa harapan? Harapan saya adalah semoga projek ini dapat diteruskan hingga bila-bila, sampai tidak ada penutupan lah. Selagi ada sekolah ini teruskan saja kan, itulah harapan saya. Dan kepada anak-anak diminta yang sekarang ini dia tahun 4, tahun 5 memimpin peranan untuk bergantikan tahun 6 yang akan datang kan. Itu harapan saya. Jadi ibu bapa pun macam Puan Suhaila tadi cakap, teruskanlah untuk memberi semangat kepada anak untuk belajar muzik tradisional ini dan alat-alat yang ada sekarang.
mungkin ada lagi penambahkan untuk Cikgu Jasri, untuk alat-alat semula mungkin boleh ditambah lagi kan begitu. InsyaAllah, boleh, Itu boleh. saja harapan saya. Terima kasih. Okey, terima kasih Cikalan. InsyaAllah, mudah-mudahan ini projek kita ini akan berterusan. Sebab itulah kita latih murid daripada tahun 4, tahun 5, tahun 6 supaya pelapis pemain-pemain ini akan sentiasa ada. Dan persembahan, bila-bila masa kita disuruh buat persembahan, insyaAllah kita boleh buat persembahan. Itu harapan Cikalan. Bagaimana pula dengan harapan Puan Suhaila terhadap projek Gunawan Gumuli ini pada masa akan datang? Baik, saya juga menaruh harapan yang sama dengan apa yang dikatakan oleh Cikalan. Saya sangat berharap semoga projek ini berterusan untuk melahirkan lebih ramai bakat. Sebab kami ini pun sudah berumur. Jadi secara tidak langsung kami mau kiranya kejayaan projek ini penanda aras yang saya letak ialah yang main ini nanti bukan lagi kami. Semoga yang main alat muzik, kulintangan ni, yang main gong ni dari kalangan anak-anak sudah. Jadi saya berharap semoga projek ni mendapat tempat minat di kalangan anak-anak sebagai pewaris. Sebenarnya saya sangat berharap mereka ni macam cinta. Diorang sudah jatuh cinta dengan alat muzik tradisi. Sebab zaman sekarang ni sangat susah untuk kita menangkan alat muzik di samping pengaruh budaya kan, pengaruh gadget apa semua. Jadi saya harap minat di kalangan anak-anak dan sekaligus sebenarnya lagi sekali saya tekankan harapan saya melalui kumpulan Gunawan Gumuli ini kita dapat menerap nilai-nilai murni. Menerap nilai-nilai murni, anak-anak lebih berdisiplin, punya jati diri dan yang paling penting ialah adab. Hari ini ibu bapa memang bersaing dengan isu-isu adab. Jadi itulah dalam kumpulan ini Gunawan Gumuli ini, disitulah kita dapat melihat anak-anak mana yang boleh mengikut arahan, anak-anak mana yang kita kenal fokus supaya mereka ni lebih respect. Sebenarnya kita mau anak-anak dalam kumpulan ini untuk keluar bersama masyarakat sebagai anak-anak yang lahir dengan adab yang kita mau. Jadi kita itulah macam harapan saya lah sebagai ibu juga sebagai yang dipertua, memang itulah yang apa yang kita ingin capai dalam projek ini. Okey, terima kasih. InsyaAllah lah, memang pihak sekolah pun berharap juga akan berlaku penambahbaikan lah pada masa akan datang nanti dalam mungkin dari segi penambahan alat muzik. Mungkin kita boleh masukkan gabang yang merupakan salah satu alat muzik tradisional suku kaum Sungai kan di sini. Gambus kalau yang kita boleh bikin sendiri daripada alat terbuang, mungkin daripada tin kan. InsyaAllah itu mudah-mudahan lah apa yang kita harapkan ini akan menjadi kenyataan kan, insyaAllah kalau kita sama-sama mengambil tenaga dalam hal ini. Okey, yang ketiga lah, soalan terakhir bagaimana perasaan Encik Kahlan ini tentang projek Gunawan Gumuli di sekolah ini? Perasaan Tuan. Okey, untuk soalan terakhir ini sangat berat punya jawaban. Pasal perasaan tadi kan? Ya betul. Tapi jadi perasaan saya sangat gembira karena setelah berhenti daripada jadi YGP di SK Singaban sini, sekarang pula saya jadi PIBG. Mobility lah kan? Macam sedih juga. Pasal macam lama baru balik ke sekolah ini untuk berbakti kepada anak-anak. Ya, sebetulnya SK Singaban sini saya sudah jadi darah daging saya. Apa ini saya membesar dengan bukan membesar lah, anak-anak saya membesar di sekolah ini. Dan sekarang alhamdulillah, bila biarpun orang bilang tidaklah terlampau uki, tapi uki sikit lah budak-budak penyelenggaraan semua dan anak-anak yang lain yang dulu. Jadi perasaan lagi satu, saya sangat gembira kerana dapat bermain kulintangan dan kumpul semua di sekolah ini. Tidak pernah dibuat kan, ini tahun baru ada. Jadi tahniahlah kepada tampilan SK Singaban, terutamanya kepada guru besar Puan Surati Lau, juga kepada PK 1 dan PK Kokom yang hebat. Saya tahu juga kepada YGP kita yang hebat, yang mantap, Puan Suhaila. Tidak saya menyesal dulu melantik dia sebagai PIBG yang baru dalam sudah berapa lama? 3 tahun, 4 tahun. Berapa penggal sudah. Jadi mudah-mudahan jadi macam orang bilang
mantap teruslah di sini. Tidak lagi, kalau boleh jangan lari lah. Betul. Saya pun tidak lari juga, insya Allah. Selagi ada umur panjang, itu saya perasaan saya. Banyak lagi perasaan, tapi tidak boleh luar terlalu banyak. Nanti overrun. Terima kasih Jikalan di atas komitmen yang diberikan lah. InsyaAllah mudah-mudahan kita punya kesatuan kita ini dalam menjayakan Gunawan Gumuli ini nanti akan berterusan sampai bila-bila. Bagaimana dengan YDP? Bagaimana perasaan Puan terhadap Gunawan Gumuli? Oke, dari saya sendiri sebenarnya ini satu proyek yang saya teruja sebenarnya. Saya teruja walau macam mana pun ada komitmen saya di luar, tapi kalau bilangnya ada latihan saya datang. Ya, betul. Saya akan datang untuk menjayakan proyek ini. Sebab sebab buat masa ini kita sebagai satu kumpulan yang baru, kita punya proyek pun baru. Jadi kiranya kalau saya tidak datang nggak berbunyi kumpulan ini, sebab pemukul kulintangan. Jadi di samping teruja itu sebenarnya di lama ini sebenarnya saya sedang men-scan lah, lebih kurang macam melihat bakat anak-anak ini mana yang ada potensi untuk jadi pemukul kulintangan. Saya melihat anak-anak mana yang ada potensi. Jadi itulah macam yang saya bilang tadi, ini adalah satu penanda aras lah. Pada saya kejayaan proyek ini penanda arasnya bila yang main itu semua anak-anak. Biarlah kami ini nanti yang community di belakang tabir. Kami support sebagai tulang belakang lah di belakang tabir. InsyaAllah pelan-pelan kita akan latih sebab cabarannya di sini bila bermain alat musik tradisi tidak ada note musik yang boleh ditunjuk. Tidak ada note musik yang anak-anak ni boleh ikut. Sebab dia lebih kepada pendengaran dan diturun-temurunkan secara lisan. Jadi itulah makanya kita pun akan melatih anak-anak ini untuk belajar memukul. Kita pelbagaikan tone music ni lah. Yang Gunawan Gumuli ni kan dia bukan macam ketuk-ketuk begitu saja. Tapi kita ada macam lebih harmoni lagi lah. Okay? Jadi itu sajalah perasaan teruja itu memang tidak dinafikan, dan saya berharap lagi lah sekali lagi semoga proyek kita ini akan berterusan dan mencapai apa yang kita target, insyaAllah. Oke, terima kasih lah. Sekali lagi lah saya ucapkan terima kasih kepada Encik Karlan dan juga Puan Suhaila kerana sudi hadir untuk menjayakan sesi wawancara berkenaan dengan projek KMR PPL Gunawan Gumuli. Jadi mari kita sama-sama tunduk kamera. SKSM Tagason. SKSM Tagason. SKSM Tagason.